Assalamualaikum rakan sahabat. Terima kasih Anda masih lagi bersama channel Cikgu Atun. Kali ini Cikgu Atun kongsikan pemasangan penapis angin ataupun air filter. Ini biasanya kita pasang ke mana-mana kenderaan yang kita dah ubah lah kan, dia punya penapis angin tu. Okey. Sekarang ni musim PKP, jadi kita duduk rumah. Jadi kita beli online. Sekarang banyak kedai-kedai tutup. Memandangkan dah rosak, jadi tukarlah ya. Okey. Peralatan dia tak susah. Kerana ia gunakan klip. Jadi spana nombor 8 ataupun pemutar skru yang ada Phillips dan flat. Okey. Jangan lama-lama lagi, jom pasang.